Itu menunjukkan kita ni tuan-tuan, tarbiyah dalam dalam Ramadan ni tak berkesan, tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan tengok. Saya nak cerita kebaikan kita. Rahmatnya kita apabila kita berada dalam majlis ilmu. Ni majlis ilmu ni. Ni rahmat kita. Dalam dunia ni macam-macam rahmat. Saya nak cerita satu. Pertamanya, ada dua tempat rahmat kepada kita. Tuan-tuan tahu tak apa? Mekah, Madinah. Sebab tu orang pergi, tuan-tuan. Orang pergi punya. Pi London, pi apa, Eropah, pi mana pun. Kalau pi Mekah, panas macam mana pun, orang pi juga. Sebab apa tuan-tuan? Rahmat. Sebab tu, rahmat macam mana? Kita semayang di masjid masjid haram, satu rakaat, 100,000 pahala. Tu rahmat kita. Sebab tu ada orang pi umrah, pi haji, balik, tak semayang lah. Sebab banyak pahala. Rahmat dah, di Madinah, 1,000 pahala. Kan itu rahmat di dua tempat ini. Rahmat di akhir zaman esok Allah akan bagi tahu dekat Nabi, sesiapa yang ada di dua tempat ini, mereka akan dijauhi daripada gangguan dajjal. Itu rahmat. Rahmat kita. Tempat di dunia ni ada satu tempat yang dibina rahmat. Apa tuan-tuan? Patutnya kita kena mai. Mekah Madinah ni tuan-tuan kena pi. Saya baru balik baru ni, depa dah siap dah. Tawaf di atas tu. Tawaf di atas tu, mereka buat macam ran tu. Tuan-tuan pergi haji ni, tuan-tuan tengoklah. Di atas tu ada ran, sosok tak kira dah. Ganggu dengan tiang. Yang di atas tu, untuk orang OKU aja. Untuk orang kuat UMNO. OKU. Bukan orang kuat UMNO. OKU, orang kurang upaya atas. Tapi kita tawaf tu, ganggu tak kira dah tuan-tuan. Sosok tak kira dah. Tapi sementara aja. Pilah ziarah. Itu rahmat untuk kita. Binaan di dunia rahmat juga. Apa dia tuan-tuan? Masjid. Ingat tak masjid? Tuan-tuan masuk, Nabi kata apa? Sesiapa yang masuk masjid, bacalah Allahumma ghfirli zunubi waftahli abwaaba rahmati. Nama rahmat. Ya Allah, ampun dosaku, bukakan bagi aku pintu rahmat. Tuan-tuan masuk, adik baca. Masuk, duduk. Sebelum duduk, sembahyang dua rakaat tahiyatul masjid. Masjid ini akan jadi kenderaan untuk lalu titik sirat. Rahmat masjid ni. Tuan-tuan masuk tadi baca tak? Semayang tak? Siapa masuk tak baca, tak semayang, pergi keluar. Keluar pakai belah balik terus lah. Kan? Duk tunggu masa nak belah ni. Kan? Itu rahmat masjid kita ni. Allahumma fili zunubi waftahli abwa barahmatik. Baca doa ni. Langkah kaki kanan masuk, semayang dua rakaat. Sebab tu kata ulama, bila masuk pintu tu, jangan keluar pintu tu. Masuk, nak dapat tahi apa nama i'tikaf, masuk ke pintu tu, keluar pintu ni, dapat i'tikaf. Ha, walaupun kita tertinggal barang, masuk pintu tu, keluar pintu ni, jangan masuk pintu yang sama. Untuk dapat i'tikaf ni, tuan-tuan duduk ni, niat sajaku i'tikaf kerana Allah Ta'ala, jangan tambah dua rakaat pula. Sajaku i'tikaf dua rakaat pula. I'tikaf, niat masjid ini rahmat untuk kita lalu titik sirat sebagai kenderaan. Rahmat apa lagi? Rahmat kita ni tuan-tuan, apabila Allah bagi kita di antaranya anggota badan. Mohon. Anggota mata. Mata rahmat apa? Kita kata rahmat bagi kita bila kita boleh tengok. Tengok rahmat Allah. Tapi rahmat di sisi Allah bila orang itu dia pernah menangis bila dia renung akan dosa yang dia buat. Itu rahmat. Tuan-tuan pernah tak Ramadan nak habis tu, makan ada 10 malam terakhir, tuan-tuan duduk ataupun qiyamul lail, ya Allah aku banyak dosa, ya Allah, berlinang air mata tuan-tuan. Nabi kata setitis air mata rahmat bagi dia, Allah padam api neraka dia. Ha, ada tak? Ada tu. Tengok gambar Hindustan, teriak tak kira dah. Allahu Akbar. Rahmat mata kita bila kita menangis. Menangis, ya Allah, aku banyak dosa, ya Allah. Menangis kita, rahmat padam api neraka kita. Allahu Akbar. Telinga kita rahmat, boleh mendengar rahmat bagi kita. Tetapi rahmat di sisi Allah bila kita boleh dengar kuliah. Ada orang tak boleh dengar. Oh, saya pergi masjid Rompin kan, ada orang bangun ni baru ni baca khutbah. Satu masjid tuan-tuan, hari Jumaat baca khutbah, bagi-bagi salam tu, tengok-tengok Ustaz Abdul Khairi bangun belah, kita nampak dia tunjuk tazkirah di masjid saya kan. Adik saya dapat maklumat, adik saya jadi imam, lepas tu dia nak bagi tazkirah masjid Al-Hayyu, assalamualaikum, dia jadi imam, warahmatullah, bangun habis pokok UMNO ni belah tu. Masa mana dia buat bagi salam, tak tahu, punya tak mau dengar tazkirah tuan-tuan. Sebab apa?
tazkirah tu dia anggap benda yang menyusahkan dia. Benda yang pukul, oh, habislah, kena dah. Allahu akbar tuan-tuan. Sebab tu rahmat di sisi Allah bila telinga boleh dengar tazkirah, boleh dengar kuliah, boleh dengar azan. Itu rahmat di sisi Allah. Rahmat. Apa dia tuan-tuan? Bukan boleh cakap. Rahmat boleh cakap untuk kita. Ni saya ni demam ni. Dua hari tu balik-balik tuan-tuan daripada umrah. Lapar derian. Oh lapar tuan-tuan. Tengok pulut Kunin nampak derian. Tengok tu Arab pun nampak derian. Lapar. Lapar ni balik-balik lepas raya tu. Hari yang kedua buh derian. Bubuh-bubuh suara tak keluar. Ha, jadi itik ni lah tu. Ni karaoke jugalah. Ni ansar lah. Okey lah. Tidak Allah tak keluar suara. Lapar derian tuan-tuan. Suara ni kita kata rahmat bila boleh cakap. Tapi rahmat di sisi Allah mulut kita lidah bila kita boleh berzikir. Boleh berzikir la ilaha illallah, itu rahmat di sisi Allah. Mulut kita boleh baca Quran, tuan-tuan. Boleh baca Quran, itu rahmat. Ada orang tak boleh baca Quran tu. Oh. Mulut dia ni boleh cakap, oh, cakap tak kira dah, tetapi dia tak mampu untuk baca Quran walaupun dua ayat. Pasal apa tuan-tuan? Sebab iman kepada Allah. Ni mulut kita ni. Sebab tu tangan kita ni rahmat bila kita boleh pegang. Dengan rahmat Allah, alhamdulillah aku ni. Kencing manis pun tak apalah, tak kena, ada apa nama strok, boleh agak pegang. Ada orang kencing manis, strok bawah pinggang semua kena, lima serangkai. Aku ni alhamdulillah kencing manis boleh pegang. Dia kata rahmat bila dia boleh pegang. Tapi rahmat di sisi Allah bila dia boleh keluar sedekah dengan tangan dia. Saya nak ucap terima kasih tuan-tuan. Mungkin ada makcik di dia wakaf kepada sekolah saya melalui cek, bukan cek tenang. Tahun lepas cek, dia bagi cek, dia tulis memang dia rasa confident tuan-tuan. Dia tulis cek, dia post kat saya. Kemudian dia bubuh nama anak dia. Tuan-tuan, bukan 200 ni surau ni, masjid ni, bukan 2,000. Tuan-tuan tahu berapa? Dia tulis cek 20,000. Allahu akbar. Ni masjid ni, saya tak tahu kalau ada. Terima kasih makcik. InsyaAllah bulan 12 ni sekolah tu akan beroperasi. Mungkin 20,000 ni kan, budak yang hafal Quran ni, insyaAllah minggu depan ni ada program. Kita ada program di sekolah tu, ada forum, apa kalau lah mereka buat apa hafal Quran ke program atas tu, makcik dapat pahala. Bukan dunia aja, sampai mati pun makcik dapat. Dan terima kasih juga ada yang wakaf, ada yang sedekah untuk sekolah saya. Terima kasih tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, tangan ni rahmat bagi kita bila boleh pegang. Tapi rahmat di sisi Allah bila kita boleh bagi sedekah. Boleh keluar. Tuan-tuan ingat senang tak? RM50 saya dah ulang selalu dekat masjid. RM50 ni besar tu. Oh. Ketika mana besar? Masuk masjid. Tidak? Masuk masjid tabung lalu. Tarik RM50. Tolak balik tu. Oh. Dia gagal. Tengok RM5. Saya lagi nak beli gula. Tolak balik tu. Oh. Dia cari hak mana tuan-tuan? Hak bunyi preng-preng. Tarik boh. RM50 besar nilainya dalam masjid. Tapi nilai RM50 akan menjadi kecil. Ketika mana tuan-tuan? Ketika kita berada di pasaraya Tesco, Giant dan Parkson. Tiap. Keluar tu beli RM250. Banyak. Tak ada fikir. Susahnya. Tapi nak boh dalam masjid. Allah besarnya. Isap rokok. Sehari sekotak tu. No, sehari sekotak RM10 lah, RM12 tu. Seminggu berapa tuan-tuan? Main masjid nak buh RM50, RM10 berat. Sebab apa tuan-tuan? Sebab iman kepada Allah. Sebab tu tangan ni rahmat izin Allah bila dia boleh bagi sedekah. Kaki rahmat, bukan dia boleh berjalan. Bukan dia boleh berdiri semayang. Tetapi rahmat ni tuan-tuan, dia boleh berjalan main tempat baik. Sebab tu setiap benda baik disebut di sini, Allah balas walaupun dia niat saja nak main. Tapi dia tak main, Allah bagi satu kebaikan. Tuan-tuan, tuan-tuan. Ni jalan tambah-tambahlah tuan-tuan. Ya Allah, aku nak mai malam ni. Malam ni ada ni open house ni. Aku mai juga. Lepas ni tak apa aku pi. Mai dengar. Mai dengar. Makan derian. Dia kira nak kentut dia. Dah duduk nak kentut. Terang muka merah tak kira ni. Tak boleh lah. Belak-belak balik. Dia mai sat pun tak apa. Allah tulis baginya satu kebaikan. Tu kaki kita ni rahmat. Bila boleh mai masjid, mai tempat baik. Tambahlah tuan-tuan. Tuan-tuan langkah tu. Setiap langkah mai tempat baik, Allah gugurkan satu dosa. Tu setiap langkah tuan-tuan main, tuan-tuan main nak apa? Sampai main nak kereta pergi tak ada langkah. Sampai naik motor aku banyak sikit lah. Sampai naik basikal, siapa yang main berjalan, kalau rumah duduk dua batu main berjalan teruk lah tuan-tuan kan. Main dekat-dekat ni main berjalan lah, kayuh basikal. Tuan-tuan tengok tak ni, dulu saya cerita kan, tuan-tuan pun tagih 4,000 lah
Ramadan saja Cikgu Zamri kata dapat kumpul hampir 60,000. Dia bubuh aircon semua. Aircon meriah masjid tu, pi sejuk gila babinya. Kalau gila babi tu memang sejuk semua. Yang ni berakam juga. Sejuk semua. Ya, Cikgu Zamri kata apa? Rupanya bila orang mai kita buat tazkirah, orang bagi duit. Bila bagi duit dapat kumpul termasuk tazkirah dengan hujumaan saja 60,000 dia kata. Allahuakbar. Tuan-tuan, masjid bertam berindah. Ramadan hampir kakak ratusan ribu. Ya, tuan-tuan. Sebab apa? Orang mai dengar tazkirah, orang bukan mai saja. Orang nak program tu ada, depa dapat pahala. Ini masjid Pajak Song. Pajak Song tuan-tuan punya ratus ribu. Bagi balik berapa ribu ya? Tapi Ustaz Fitri Amir Ali, alhamdulillah Ramadan kita buat imarah masjid. Kan? Boleh dapat 10,000. Tuan-tuan, sebab apa tuan-tuan? Alhamdulillah lah jawatan kuasa masjid semua kita pegang. Cuma berapa masjid aja. Tuan-tuan, kalau boleh yang ada di sini jawatan kuasa masjid buat program. Apa jangan takut. Sekitar 5 tahun main tahu Pulau Pinang. Padahal takut apa? Itu tak jangan takutlah macam saya masjid saya lah UA tu. Pengurusi, bekas wakil rakyat, bekas calon. Ya Allah, tak boleh panggil ustaz. Ustaz pindah boleh? Dapat. Ustaz pindah, dia keras. Sebelum pihak raya ni, dia keras. Tuan-tuan, tak panggil. Hari mana ustaz keras semua tak panggil. Panggillah Ustaz Acres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kitab pada menyatakan babul nikah. Bakal tak main habis. Kan? Bunyi baru, masuk dah. Kan? Oh, kontrol bukan main. Mai pihak raya tuan-tuan, baru kita panggil ustaz-ustaz ni. Depa nak dengar ke? Belah macam tu ke? Saya kata tengok pihak raya. Saya baca khutbah tuan-tuan masa pihak raya tu, baca khutbah, depa bangun belah. Tak mau dengarnya. Saya kata puak ni memang tak mau dengarnya. Hampa duk tunggu apa? Lah ni tarak. Taraklah, tarak tapi. Ha, pacak kata, panggil apa saja. Kalau jin boleh turun pun kita panggil. Oh, lah, alhamdulillah depa nak duk pi mana lagi depa mina. Depa khutbah nak lari. Dulu depa lari. Pi jarak atas kita punya. Depa pi padang menora lagi. Depa nak pi tanah pajak song kita. Pi mana? Pi bangui kita. Pi Al Amin Sungai Dua lagi gila babi juga. Tu macam mana nak buat? Tak boleh lari. Lah terpaksa lah duduk jugalah. Duduk. Pejam mata. Allah tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab hidayah bukan milik kita, milik Allah. Kita boleh buat apa-apa ni kan. Hang cerita